Allah panjangkan umur dia untuk sempat duduk dalam bulan Ramadan. Tetapi keberadaan dan kesempatan dia untuk berada dalam bulan Ramadan tidak mengampunkan dosanya, tidak dikurangkan oleh Allah akan dosanya, maka dia dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Apabila setiap pahala dalam bulan Ramadan digandakan oleh Allah dengan gandaan yang tidak ada dalam bulan lain, maka begitulah kata para ulama, dosa-dosa juga digandakan oleh Allah di dalam bulan Ramadan yang tidak digandakan di dalam bulan-bulan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Syukur kepada Allah SWT. Sekali lagi Allah bagi peluang bersama saya Ustaz Wadi Anwar. Kali ini saya ingin berkongsi sebuah hadis yang terkait dengan keadaan Ramadan juga, yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani daripada Jabir ibn Samurah radhiyallahu anhu. Sa'ida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mimbar faqala amin amin amin. Satu hari Nabi naik ke atas mimbar tempat untuk Nabi berkhutbah ataupun Nabi menyampaikan satu-satu pesanan di dalam Masjid An-Nabawi ketika itu. Kalau pesanan itu penting pun, bukan hari Jumaat, Nabi pun akan naik ke atas mimbar itu juga. Kata Jabir, seorang sahabat, satu hari Nabi naik ke atas mimbar yang mana mimbar itu ada 3 anak tangga. Mimbar Nabi, mimbar kayu yang sahabat-sahabat buat untuk Rasulullah, ada 3 anak tangga. Nabi naik mimbar yang pertama, tangga yang pertama, Nabi sebut amin. Apa maksud amin? Wahai Allah, perkenankan. Maksudnya doa. Kemudian Nabi langkah ke mimbar yang kedua, Nabi berhenti, Nabi sebut amin. Wahai Allah, perkenankan. Iaitu doa. Kemudian Nabi langkah satu lagi anak tangga mimbar yang ketiga. Sahabat mendengar Nabi sebut amin, dalam keadaan sahabat seluruh masjid tertanya-tanya, doa apa yang diaminkan oleh Rasulullah? Doa siapa yang diaminkan oleh Rasulullah? Sebab sahabat tak nampak siapa-siapa dan sahabat tak dengar apa-apa. Setelah habis, Nabi pun turun daripada mimbar tadi. Nabi pun bagi tahu kepada para sahabat, atani Jibril. Tadi Jibril datang. Maksudnya sahabat tak nampak. Kemudian Jibril mendoakan ketika aku menaiki tangga-tangga mimbar tadi dengan 3 doa. Dan Jibril minta untuk aku aminkan ketiga-tiga doa itu. Itu sebab kalian tengok aku menyebut amin sebanyak 3 kali. Satu sudut saya ajak diri saya dan kita semua renung, iaitu tuan-tuan bayangkan tengok, yang berdoa itu Jibril, yang mengaminkan doa itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berdoa itu bukan malaikat yang biasa-biasa. Yang berdoa itu Sayyidul Malaikah, penghulu ataupun presiden para malaikat, Jibril alaihissalam. Sudahlah yang berdoa itu Jibril alaihissalam. Yang mengaminkan doa itu, maksudnya yang support untuk doa itu dimakbulkan oleh Allah, ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua-duanya kekasih Allah dan kedua-duanya mempunyai kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah, dan kedua-duanya adalah 2 makhluk yang paling diredai oleh Allah. Bayangkan betapa doa ini diangkat oleh Allah
dan insya-Allah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pesanan saya yang kedua, hadis ni masyhur. Pesanan saya ialah sama-samalah kita jaga benda 3 perkara ni supaya kita tidak terbuat 3 benda yang didoakan oleh mereka. Dan kalau tuan-tuan perasan, 3 benda ni tuan-tuan, 3 dosa ini, 3 keadaan ini, siapa sahaja yang melanggarinya, dia akan mendapati balasan Allah SWT di dunia sebelum akhirat. Wal'iyadzubillah. Nas'alullah as-salamah. Yang pertama ialah apabila Nabi naik tangga yang pertama, Jibril kata, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, man adraka ahada walidayhi." Sesiapa yang Allah bagi kesempatan untuk dia hidup bersama dengan salah seorang daripada ibu dan ayahnya ketika ibu dan ayahnya tua, akan tetapi dia mati dalam keadaan, orang tadi, anak tadi mati dalam keadaan tidak diampunkan dosanya, maka dia dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka dan dijauhkan daripada rahmat Allah. Bila Jibril berdoa macam tu, Jibril bagi tahu, wahai Muhammad, qul amin, sebut amin. Faqultu, kata Rasulullah, aku pun berkata amin, wahai Allah, perkenankan. Tuan-tuan, sesiapa yang Allah panjangkan umur, mana-mana anak yang Allah panjangkan umur dia untuk dia sempat bersama salah seorang ibu atau ayahnya yang ketika tua, tetapi kesempatan itu tidak membuatkan dia masuk syurga, maka dia adalah anak yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa Jibril dan Nabi kata amin. Subhanallah. Itu benda pertama tuan-tuan untuk kita bagi perhatian. Doa kedua, kenapa saya baca hadis ni? Sebab dia berkaitan dengan Ramadan. Subhanallah. Iaitu kata Jibril dalam doanya, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, man adraka syahra Ramadan famata falam yughfar lah fa udkhila an-nar fa ab'adahu Allah." Wahai Muhammad, mana-mana di kalangan umat kamu yang Allah bagi kesempatan untuk berada dalam bulan Ramadan, Allah panjangkan umur dia untuk sempat duduk dalam bulan Ramadan, tetapi keberadaan dan kesempatan dia untuk berada dalam bulan Ramadan tidak mengampunkan dosanya, tidak dikurangkan oleh Allah akan dosanya, maka dia dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Wahai Muhammad, sebut amin. Faqultu, aku pun berkata amin, wahai Allah, makbulkan doa Jibril. Subhanallah. Tuan-tuan sekalian, ini doa kedua yang berkait juga dengan Ramadan. Peringatan keras kepada saya dan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendengar nasihat ini, sama-samalah kita menjaga diri kita dalam bulan Ramadan. Apabila setiap pahala dalam bulan Ramadan digandakan oleh Allah dengan gandaan yang tidak ada dalam bulan lain, maka begitulah kata para ulama, dosa-dosa juga digandakan oleh Allah di dalam bulan Ramadan yang tidak digandakan di dalam bulan-bulan yang lain. Sebab tu tuan-tuan, setiap orang kalau kita tengok, alhamdulillah, solat berjemaah di masjid dalam bulan Ramadan, waktu apa pun insya-Allah lebih ramai daripada bulan-bulan yang lain. Kita boleh tengok berjemaah di masjid subuh, berjemaah zuhur, berjemaah maghrib, berjemaah isyak lebih ramai daripada yang paling muda sampai kepada hadirin yang datang yang tua, penuh kawasan masjid. Kenapa? Sebab
limpahan rahmat dan keampunan Allah yang begitu banyak dalam Ramadan ini membuatkan ramai orang tidak terlepas daripada mendapat limpahan rahmat, pengampunan dan keberkatan Allah dalam bulan Ramadan. Maka begitu malang sekali mereka yang Allah panjangkan usia dalam bulan Ramadan tetapi tidak mendapat keberkatan dan rahmat Allah yang mencurah-curah dan melimpah-limpah. Itu bukti bahawa orang itu bila mai bulan Ramadan yang kaya dengan rahmat tapi dia tak dapat rahmat dan pengampunan Allah, ketahuilah dia sangat jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu dulu insya-Allah untuk siri kali ini. Aqulu qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.